Selamat datang ke sesi berita Jejak Labo. Bersama dengan saya Muhammad Hazmi bin Abdul Rahim, kita akan membincangkan tentang isu Ukraine Rusia. Adakah mereka dalam fasa untuk berdamai? Tonton video ini sampai habis. Untuk maklumat tonton dan point Ukraine dan Rusia sekarang ni sedang mengalami satu fasa terkini dalam konflik yang melanda negara mereka. Sebagai recap, kita tahu bahawa Ukraine dan Rusia sudah berperang sejak tahun 2022. Ini adalah full scale full scale punya peperangan. Namun demikian, konflik ni sebenarnya dah berlanjutan lah. Sebenarnya dia dah start daripada isu Crimea, dia dah start daripada Uh, awal lagi sebelum 2022 namun demikian pada tahun 2022 mereka mengalami satu peperangan atau full scale lah full scale peperangan ni peperangan yang berskala penuh jadi untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan fasa-fasa uh, ni mereka dah lalui dan sekarang ni mereka dah masuk ke satu peringkat yang terbaru di mana terdapatnya campur tangan daripada Amerika Syarikat Aa, dan baru-baru ni kita baru tengok lah dalam 2-3 hari ni ya, seperti yang kita dah tengok pada uh, dalam 2-3 hari kebelakangan ni Kita dapat lihat bahawa mereka dah membentuk satu uh, apa yang kita panggil sebagai uh, 19 uh, working plan lah uh, Working plan dan plan-plan uh, ni adalah plan untuk berdamai di mana kita, mereka nak meredakan konflik ah Amerika Syarikat menjadi mediator di samping uh, isu ini juga terlibatnya Eropah pun terlibat menjadi paksi-paksi uh, yang di mana membincangkan tentang bagaimana kita nak meredakan isu uh, Ukraine dan Rusia. Dan di sini kita dapat lihatlah hari ini sebenarnya kita nak membincangkan beberapa perkara ataupun kita nak bincangkan beberapa elemen-elemen penting dalam perbincangan ini. Tapi tidak semestinya kita kata apa yang kita bincangkan hari ini adalah hasil yang terakhir. Kerana salah satunya perbincangan ini masih lagi berjalan dengan agresif, di mana uh, wakil daripada US telah pergi ke uh, Wittekov, telah pergi ke US, eh telah pergi ke uh, uh, Rusia untuk membincangkan terma-terma yang telah mereka uh, datang. Saya rasa malam tadi, sebab hari ini tarikh dia 27 Februari 11 malam tadi uh, ataupun mungkinlah uh, hari ini waktu ni dalam pukul uh, uh, sebagai dekat waktu sana adalah malam sekarang uh, mereka tengah membincangkan uh, tentang isu-isu semasa tentang perkara-perkara yang perlu dipersetujui dalam perjanjian tapi kita hari ini kita nak bahas sedikit berkenaan dengan apa yang esen essence ataupun asas-asas utama yang mereka membincangkan dalam uh, perjanjian mereka tersebut. Jadi sebenarnya saya tak nak komen apa benda peperangan sejarah peperangan. Kita akan komen tentang uh, fasa-fasa aku hasil-hasil perbincangan tersebut. Kita hanya akan membincangkan tentang uh, fasa-fasa hasil-hasil sebenarnya saya tak nak komen tentang sejarah peperangan tersebut. Cuma saya nak fokus tentang perbincangan daripada Uh, Poin-poin penting yang ada dalam perjanjian tersebut supaya kita lebih jelas dan kita boleh lihat untuk masa ke depan ni apa yang kita nak uh, jangkakan daripada hasil perbincangan ini. Baik, untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan, ha, kalau kita dapat tengok lagi skrin depan saya ni, kita dapat lihat di sini uh, perbincangan ni bermula dengan 28 poin. 28 poin ni adalah poin-poin di mana perbincangan ini dimulakan lah. Tapi ini adalah dia punya uh, uh, perbincangan asal dia, perbincangan asal. Kemudian dia dah berkembang, dia dah menjadi 19 poin. Jadi pertama kita tengok eh, uh, isu yang pertama ialah teritori. Di mana Ukraine, kawasan-kawasan uh, yang telah dijajah oleh Rusia ini tidak kira kata Rusia, di mana-mana kawasan yang telah dijajah oleh Rusia ini uh, tidak, perlu dikekalkan perlu dikekalkan di bawah pemerintahan Rusia dan tidak boleh dipulangkan Kita masuknya bukan tak boleh dipulangkan Ukraine tidak boleh claim balik tanah tersebut ha, so jadi ini adalah salah satu um, perbincangan yang saya rasa sebenarnya sangat-sangat um, mengejutkan kerana kita merasakan bahawa tanah tu sebenarnya adalah tanah Ukraine. Tapi perbincangan ni sebenarnya masih lagi dalam pengkat perbincangan lah. Dan kita mengharapkan mereka dapat jelaslah isu border ni. Sebab isu border ni adalah salah satu isu yang sangat-sangat concern ataupun sangat-sangat mendatangkan kerisauan kerana ia menjadi paksi utama untuk kita tahu bahawa kalau boleh tak berlaku penjajahan dunia moden. itu yang sekarang terang berlaku lah. Yang kedua, military limits di mana Ukraine ataupun dan Russia, Russia terutamanya meminta Ukraine untuk uh, uh jumlah tentera yang mereka ada. So, ini sebenarnya satu uh, proposal ataupun satu perbincangan yang saya yakin dia mungkinlah Uh, agak agak uh, sedikit uh, tidak uh, perbincangan yang agak sedikit uh, tidak adil akan tetapi kita perlu faham dari pandangan Rusia sebab Rusia ketika peperangan Rusia dan Ukraine ni banyaknya tentera-tentera yang direkrut daripada luar. So mungkin ini salah satu dia lah dia nak limitkan. Yang kedua NATO di mana Ukraine memang tak boleh lah nak menyertai NATO. So dalam perjanjian ni memang dinyatakan dengan jelas. Yang ketiga eh yang keempat adalah ceasefire and monitoring. Ah uh, di ini yang penting di mana ada berlangsungnya uh, dialog antara Ukraine dengan Russia dan dalam masa yang sama NATO akan menjadi pengabsahan. Dia akan memastikan bahawa ceasefire dan pemantauan ni akan dijalankan NATO dan di mana dalam NATO tu juga uh, Eropah, uh, European akan menjadi uh, sebagai policing lah. Dia akan memastikan perkara ini berlaku. Yang kelima kita lihat dekat sini adalah Economic Sanction. Dalam Economic Sanction ni uh, kita kena faham Ukraine, uh, apabila Ukraine diserang oleh Rusia. Rusia telah dikenakan Economic Sanction. Daripada tahun 2022, di mana Rusia ni tak boleh berniaga lah, ataupun tak boleh berjual berdagang dengan negara-negara di luar daripada uh, uh, kawasannya lah. So jadi sekarang ni kita dapat lihat akan berlakunya gradual recovery. Uh, kita dapat lihat Rusia akan mula masuk balik ke dalam ekonomi dunia. So jadi kemasukan Rusia ini uh, mungkin akan berlaku berlaku secara berperingkat-peringkat namun demikian Eropah EU EU merasakan bahawa um, selagi kedaulatan Ukraine tidak dijamin kemasukan Rusia ini perlu dihalang so ini adalah dia punya counter counter um, discussion tapi dalam masa yang sama kita perlu faham bahawa ini masih lagi pada peringkat perbincangan last but not least Rusia meminta agar uh Ukraine mengamalkan demokrasi daripada segi apa yang kita panggil uh, uh, tidak ada demo apa tidak ada discriminatory law di dalam pembangunan negara Eropah. Uh, di, di dalam pembangunan negara Ukraine barulah. Ah uh, so dekat sini kita tahu bahawa ada berlakunya golongan-golongan yang ditindas. Uh, dia mengatakan Rashid mengatakan golongan Kristian uh, Ortodok mereka tertindaslah di Ukraine. So, dia mereka nak menghalanglah ataupun bangsa-bangsa berbahasa Rusia uh, Russia di Ukraine telah ditindas sebelum ni. So, jadi mereka nak mengelakkan perkara ini berulang. Jadi, benda ini yang dia fokus. Jadi, ada enam perkara asas yang dibincangkan dalam perjanjian ini. Tapi perjanjian ini masih berlaku lagi sekarang. So, jadi kita sebagai pelabur, kita perlu faham tentang perkara-perkara ini yang boleh mempengaruhi pelaburan kita dalam masa jangka pendek yang dekat inilah. Katalah portfolio nak masuk 2026 ni, inilah salah satu isu yang memang akan memainkan peranan besar dalam pelaburan kita. Salah satu dia ialah kemasukan balik Rusia ke dalam uh, ekonomi. Kemasukan balik Rusia ke dalam ekonomi dunia ni sebenarnya adalah satu uh, perbincangan yang kita bagi saya kita pun masih lagi belum jelas lagi Apa bagaimana dan apakah yang nak berlaku Dan sebenarnya kita boleh menjangkakan One day uh, memang Rusia akan masuk balik Cuma bila Rusia masuk balik ni Kita kena jelas uh, Terdapat beberapa ekonomi uh, Beberapa industri yang mula selesa tanpa Rusia Mungkin akan sedikit terjejas Dan beberapa industri yang dulu bergantung Dengan uh, ke, keberadaan Rusia Kini mungkin akan mula merasai dia punya ni lah. Baik sehingga pagi ni kita menjangkakan isu ini akan selesai dalam masa terdekat sebab apa US memang sedang menekan untuk isu ini uh, selesai dalam masa terdekat. Tapi bagi saya apa-apa yang berlaku pun daripada peringkat US ataupun peringkat Rusia ataupun pada peringkat Ukraine dan mereka Eropah kita perlu faham bahawa perjanjian ini adalah satu perjanjian yang me, uh, membentuk uh, presiden isu berkenaan dengan kedaulatan sebuah negara dalam dunia moden di dalam dunia terkini. Ha, kalau dia sedikit bersamaan lah dengan isu Palestin dengan isu Israel. So jadi apa-apa yang berlaku di dalam perkara ini kita sebagai pelabuh kita kena pastikan yang kita jelas dekat mana ruang-ruang uh, untuk kita melakukan uh, pergerakan kita punya uh, pelaburan atau pergerakan ekonomi itu akan berlaku dan kita menjangkakan perkara ini dan sebagai seorang yang uh, rakyat kita pun nak uh, apa yang kita panggil border kita ataupun kita punya sempadan tu sentiasa di di Uh, dipastikan beradalah sebab kalau kita sempadan ni dicerobohi dia boleh mendatangkan beberapa isu-isu pada kemudian hari jadi isu ni adalah isu presidential isu dan kita akan lihat hasil daripada perbincangan ini dan bagaimanakah mereka boleh mendapat uh, apa yang kita panggil sebagai uh, kebebasan dan kita kemerdekaan yang jelas sekian daripada saya Muhammad Azmi Badur Rahim Uh, bersama dengan Jejak Labo untuk berita-berita seterusnya. Okay, let's go.